Semasa merasmikan persidangan Dun Selangor, Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah bertitah dua pendekatan iaitu mitigasi dan adaptasi wajar dititik berat pelbagai pihak dalam usaha menangani isu banjir yang disebabkan oleh perubahan iklim semasa. KPKT memaklumkan ia menubuhkan war room dalam usaha menyelesaikan isu rumah terbengkalai melibatkan projek perumahan rakyat PPR selain meringankan beban pembeli rumah yang tidak dapat membayar sewa kerana pandemik COVID-19. 91.2% daripada populasi remaja berusia 12 hingga 17 tahun di negara ini telah melengkapkan vaksinasi COVID-19 setakat semalam. Peratusan itu mewakili sebanyak 2.837 juta individu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.